Mein Baban. Nein, sind bitte mein Baban. So, weißt du, heute kommen wir auf Folge zu Beleg. So, Lepas Kanini. Lepas du, komm mal zum Beginn. Lepas du, komm mal zum Beginn. Lepas du, salahnya, komm mal zum Beginn. Begini. Hati-hati, dan lepas tu dia boleh lepaskan ini. Macam begitu. Kalau tiada sudah, kau pun mau ini. Macam ini. Lepas tu, dan macam begitu. Masalah main-mainnya, kau hati-hati macam ini. Macam begitu. Lepas tu, hati-hati yang ada air-air di sini yang kita mop tadi. Kalau tiada sudah kau mau di sini. Lepas tu. Okay. Lepas tu. Kau mau kuat-kuat macam ni. Lepas tu macam begitu.